anak bungsu Kak Ian, yes. Nama dia Arisa. Yes. Hello Arisa. Apa khabar anda? Okay. Yes Kak Ian, hari ini. Arisa, dia pandai lukis. Dia animator. Alright. Okay. Dia suka everything about Jepun ni je. Animator. So anak nombor satu hari tu ada kerja apa? Anak nombor dua kerja apa? Okay, so Arisa dia request nak makan. Nak makan ke nak belajar masak je? Dua-dua. Arisa ni dia pandai masak. Tapi jarang dapat dia masak. Macam kakak sulungnya jugalah. Dia request mak nak makan ini. Ya Allah, nak makan ini pergi je lah kat food mana-mana kan. Tapi dia nak belajar. Dia aku betul lah. Betul-betul. Betul dia nak belajar. Memang dia nak belajar masak ini kot. Alright. Arisa ni kalau dia suka satu benda, dia memang suka. Dia akan buat nanti. Okay. So Arisa nanti tahu buat kan. Dia belajar ni boleh lah buat sendiri. Insya-Allah dia tengah fikir. Okay, so buat Yimi ni senang je. Nanti kita nak tunjuk kat Yimi tu, ini Yimi dia. Yimi tu kat air rendam sikit dalam air panas. Kadang-kadang tak adalah susah nak tunggu dia. Dekat-dekat. Bahan-bahan dia apa ada kat rumah je ni. Okay, so kita mulakan Arisa. So selalunya Yimi memang pakai ayam. Dia memang pakai ayam. So kita perapkan dulu. Perasan tak kadang-kadang kita makan kan, ayam tu warna coklat. Barulah macam best. Okay. Kalau macam pucat je tak best. Okay, Cah. Cah faham, Cah? Okay. So, Kak Ian akan perapkan ni apa? Ni kecap cair. Kak Ian pakai kecap biasa. Okay. Kecap tamir. Kak Ian biasa lah kecap tamir. So, kita ambil separuh. Semua ni kita ambil separuh. Kak Ian pakai ayam banyak. Kalau sikit, satu, dua sudu kecil cukup lah. So, kita buat kecap cair. Ni kecap cair tu, Cah. Kecap ada banyak-banyak jenis. Apa, Cah? Kena dua kecap lah. Tiga. Ni kicap cair. Asa mak bagi tahu ni nanti kalau buat jangan tanya lagi tu je. Surprise ke mak tau macam tu. Berarti kita buat kicap pekat sikit. Kicap pekat ni nak bagi warna lah hitam sikit. Okey. Lepas tu kita bubuh sos tiram sikit. Nak bagi rasa. Separuh-separuh. Good one kata ni. Lepas tu kita bubuhlah gula sikit bagi dia. Nanti dia mungkin lah. So sepatutnya kita perap dah kejap. Macam tak perap tau apa? Marinate. Arisa ni kalau seorang-seorang dia suka tengok YouTube masak-masak. Lepas tu dia lupa. Asal suka makan apa sah? Favorite food? Favorite food? Selain daripada Yimi lah. Spaghetti. Suka spaghetti. Sushi tak suka? Sushi okey lah, boleh je. Boleh kan? Dia tak kisah. Arisan kan jenis yang tak kisah apa je lah. Dia tak ada merungut-rungut. So kita akan perap ayam ni sekejap. Ada satu tu tak lebih perap. Apa kejap? Ada orang. Ada pula orang ni kan? Kisah orang. So kita letak kat sebelah dulu, Cah. Okay. So kita boleh mula masak dah. Jadi mula-mula kita nak tumis dulu bawang dengan halia. Bawang tempat, halia tempat je. Okay. Kita tak bubur bawang merah ke apa. So Arisa, mak nak suruh Arisa lah yang tumis. Cepat sikit. Apa ingatnya? Kita masukkan minyak, Cah. Minyak dulu. Siapa-siapa nak suruh Arisa lukis lawa-lawa, kontak lah dia. Caricature. Siapa kontak Mak Kak Ian? Kontak Kak Ian. Dia lukis. Dia memang nanti dia suka sangat. Kita tunjukkan caricature yang dia bantu. Nanti kita letak dekat video nanti kan? So, Arisa nak tahu minyak terpanas macam mana, Cah? Asal dengan tangan. Jangan. Buik. Pandai. Kita tengok YouTube. So, Arisa kita masukkan bawang putih dulu. Okey, masuk bila minyak dah panas, Cah. Masuk. Elok-elok aja. Masuk aja dah kacau-kacau. Tak payah pakai tu lah, bukannya banyak. Takut minyak. Risau takut minyak. Lepas tu kita masuk
Halia. Halia dah bawang putih je. So kita kacau. Arisa cium bau wangi. Baru boleh masuk dulu. Belum lagi. Eh, tapi memang dah wangi dah kan? Ya, wangi dah. Kita tak nak dia dia hangus tau. So Kak A nak ambil lah ayam yang kita marinate tadi. Tunggu brown ke? Tak payah brown sangat. Sikit je lagi. Ayam ni. Lepas tu kita juga akan gunakan cendawan ni, penting kena sebab bau dia. Cendawan penting kan? Bau dia lain. Lepas tu selalu orang kalau kalau vegetarian dia tak nak makan benda-benda ni, tu dia akan gantikan dengan ni. Tapi air dia jangan buang. Air dia jangan buang. Kena asa tengok lembut kan? Aku kena rendam sampai lembut. Nampak lembut. So kita akan masuk ayam. Ayam ya. Tengok bawang dah dah garing kan Cak? So kita masuk ke ayam tadi. Ni Kak Ina perlahan kan? Tak ada. Dia tak takut dulu lagi. Dah perlahankan api dah. Satu family. So kuah je tak payah masak dulu lah. Sabar-sabar macam tak apa, takut. So tengok ayam dia. So yang kuah ni kita tinggalkan dulu. Kita tinggalkan dulu. Sayang kuah nanti kita masuk ujung kan. Okay, sementara Arisa kacau ayam tu, kita potonglah cendawan ni, kita buang yang ni. Katilah nak besar ke nak kecil ke, potong dua je lah, baru best makan kan. Kita letak kat tepi. Kalau besar kita potong tiga. Macam tu lah kita buat. Arisa kena buang yang ni tu je. Yang ni kena buang. Yang dia punya, bawah apa nama bukan pun tak tahulah. Okay, so kita potonglah sampai habis. Ayam ni dah suku masak je. So kita masukkan cili kering. Dan kita masukkan cendawan tadi. Kita masuk dulu. Baru ada asam kacang. Asam kacang sampai bawah je. Kacang. So air daripada ayam tu dah keluar. Tengok ayam tu dah macam dah suku. So kita masukkan air. Memang dia dah tak risau dah, tak ada dah nak kecil. Masukkan air. Okay. Masukkan. Kita nak buat banyak ni untuk kakak-kakak lagi kan. So kita masuklah segala benda-benda ayah ni. Tadi apa Kak yang lebih tadi? Sos tiram. Sos tiram lebih tadi. Kicap tadi. Kicap tamin. Lepas tu kicap cair. Masuk je. Masuk semua. Lah agak-agak je kan. Lepas tu kicap pekat. Kicap pekat jangan banyak sangat, nanti dia pahit. Lepas tu Kak Ayah masuk dah tadi lebih-lebih tadi yang kita perak ayam tu sayang je kan. So masuk je. Ini jenis kita masuk. Lepas tu kita rasa. Okay. Dah nak jadi dah je? Okay. Lepas tu kacau ya. Kacau. Kita masukkan lada sular dengan lada hitam. Dua-dua lada ya. Bagi dia keluar sikit bau dia kan.
Dan juga ini stok, kiranya yang stok ayam. Stok ikan bilis ke stok ayam ke apa-apa lah. Ini penting juga ni. Nak bagi dia tarik-tarik wak. Dia ni. Garam nanti dulu sebab kita tak tahu dia masin ke tidak. Dah banyak kicap dia dah. Okay. So, air dia. Air mana? Air lebih rendam-rendam. Jangan buang. Kita masuk juga? Kita campurkan sekejap dengan tepung jagung. Nak bagi pekat kan? Haa, nak bagi dia pekat. Ha, kalau rasa tak cukup air, tambah air. Ha, ini kena pekat. Jadi, kita masukkan cah. Masuk. Okey, Arisa kacau. Kalau rasa nak buah air, habiskan air. Air pun ada banyak itu. Tengok colour. Tengok rasa. Okey, main Mak Ian pula. Kak Ian rasa. Okey. Sedap. Kak Ayah rasa kena bubur garam. Garam ni. Kena bubur garam sikit je. Sikit je. Okay, jadi. Color dia macam tak berapa hitam ke, Mak? Agak bright. So kita bubur sikit kicap. Oh, ada extra. Extra tadi, bubur sikit kicap hitam. Kalau nak bubur, apa tu, minyak bijan pun boleh. Okay. Acah, Kak Mak nak tutup ke? Tutup? Tutup. Okay. Kita tutup. Nak bagi dia ayam betul-betul. Masak. Dia tunggulah dalam 3 ke 4 minit. Okay. Okay. Siap aku ya? Dah siap dah, Cah. Macam kacau je. Tengok macam mana. Masak tu je. Masak dah tengok cantik je kalau dia. Dan baunya pun ya Allah. Nak bubur minyak bijan ke tak? Tak boleh cukup ni. Cukup lah kan? Okay. So kita ketepikan dulu periuk ni. Sebab kita nak makan dalam bekas yang bekas ini tu sizzling tu. Yes. Okay. Nak makan dalam tu. Betul-betul nak feel rasa makan dekat kedai. Kedai. So kita tutup lah. Api. Dia pun telah gabut. Ada yang wash. Mak tunjuk. Dah siap dah cah kuah kita. So kita kena ambil sikit je daripada ni untuk Arisa. Yang lebih tu kita makan lah kan. Dekat je sikit jauh mana. Kita ambil lah kuah dia. Wah. Berangan lah macam kat kedai je. So kita ambil lah ni. Ni Kak Ian bubur air panas macam tu je. Sebab kalau keras-keras tu sekarang lambat. Macam letak. Apa Arisa makan banyak kan? Macam letak tu. Tak. Lepas tu kan? Kita letaklah atas dia macam tu. Macam nak ayam banyak. Tak, mie banyak sangat. So, ayam sikit lah. Cukuplah sayur tu nak banyak lagi ke? Okay. Actually kan Kak Yang suka benda ni. Bukan Arisa je. Nak kuah lagi? Kak Yang dengan Kak Arisa kalau pergi food court mana-mana ke apa. Ini dia orang akan, dia orang berdua akan pasti akan order yang ni. Benda-benda alah ni. Cang, ada tak ada pecah kat sini, Cang? Arisa pecahkan tu. Jatuh. So, kita tunggulah. Dah penuh sangat tu, Kak Yang. So, kita tunggulah telur tu masak. Lepas tu boleh angkat lah, ya? Sayur ni kan mantap pula kan. Sayur ni kat import tu kecil-kecil tu tak payahlah celur dulu. Kak Yan. Kalau nak sayur lain ke selalu macam. Selalu orang pakai ni sawi ataupun apa. Pak Choy pun boleh. Apa tu? Toge? Tak adulah kau bang Macam tak pernah makan kat kedai. Tak ada kau mana dah tahu. So cukup lah tu kan je? Ya. So kita tunggulah. Sunyi burung sudah tentu jika hati riang, badan sehat hidup pun senang. Marilah kawan-kawan. Baru lebih rasa kat kedai. So dah.
udah ke mak? Udah mak kena tanya lah. Udah lah kan? So, tengok telur dia dah masak lah kan? Sebab nanti dia heat dia masih ada. So, kita ambil tutup, benda ni. Ada tutup dah. Macam mana tu bang? Macam ni cah? Bismillahirrahmanirrahim. Kak Yang pun first time tau. Oh, kenapa mak? Mengangkat benda ni. Wow. Kejap-kejap sengit. Selalu Kak Yang buat pun masak dalam pinggan terus. So, kali ni kita naklah cantik-cantik sikit. Sikit lagi bang. Tengok gambar lawa-lawa sikit. Wah, so kita makan buat sendiri. Kita makan puas. Tengok ini ni cha. Kita buat sendiri, kita puas. Ini untuk Alisa makan seorang. Yang lebih-lebih ni mak, bapa, Alia, semua boleh makan. Nak ajak orang pun boleh. So, ajak Nurin. Nanti kita ajak kawan-kawan diorang pula datang makan kan. So ini dia resepi Yimmy Sizzling kegemaran Arisa. So Arisa, macam mana? Rasa happy tak? Yes. So ini dia resepi kita untuk kali ini, hari ini. Nanti kita akan ada resepi-resepi lah yang best-best. Nanti Kak Yang tengah fikir-fikir ni nak share resepi yang best-best. Mungkin lepas ni suami Kak Yang punya pula resepi. Tidak. Okay. So ini dia resepi Yimmy Sizzling. Bye. Panas dah sedap. Okey. Cukup rasa je? Cukup.